Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu kes baharu jangkitan COVID-19 disahkan kemarin yang membawa jumlah keseluruhan kes kepada 15,363 orang. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 menyertainya pada sidang media yang berlangsung di Dewan Alafiah Kementerian Kesihatan yang berhormat Major General Besara Datuk Paduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Tidak ada tambahan kes baru kepada kluster-kluster aktif yang sedia ada dan tidak ada kluster baru telah dikenal pasti. Lima kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan di dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Oleh yang demikian, jumlah kluster yang aktif adalah 92 kluster. Manakala satu kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 18 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 15,027 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 236 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, satu kes adalah dalam kategori 5 yang sedang dirawat di unit rawatan intensif dan memerlukan bantuan mesin pernafasan, artificial ventilation serta bantuan mesin tambahan halang mesin ataupun ECMO. Sementara itu, tidak ada kes yang dikategorikan dalam kategori 4. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 4,455 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 669,888 ujian. Menteri Kesihatan juga mengongsikan pada 13 Disember 2021, 3,827 orang telah menerima suntikan vaksin COVID-19 termasuk 3,007 orang dalam kalangan remaja berumur 12 hingga 17 tahun. Jumlah orang yang menerima satu dos vaksin COVID-19 ialah 405,092 orang iaitu 94.2% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 385,414 orang telah menerima dua dos vaksin COVID-19 iaitu 89.6% daripada jumlah penduduk negara. Sementara itu bermula hari Rabu 15 Disember 2021 waktu beroperasi bagi pusat-pusat vaksinasi diubah seperti berikut. Pusat vaksinasi stadium tertutup dari jam 8 pagi hingga 12 hari dan dari jam 2 hingga 5 petang pada hari Isnin hingga Hamis, Sabtu dan Ahad dan dari jam 2 setengah hingga 5 petang pada hari Jumaat. Pusat vaksinasi Leneng Development Centre Hospital Suri Seri Begawan Kolablight dari jam 8 pagi hingga 12 hari dan dari jam 2 hingga 5 petang pada hari Isnin hingga Khamis dan Sabtu. Bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4, sebanyak 9 pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompaun di seluruh negara. Di mana 8 daripadanya adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. Dalam sidang media yang sama, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan turut memaklumkan mengenai pengemaskinian garis panduan fasa awal endemic bagi penggunaan fasiliti dan premis yang berkaitan dengan bidang tugas Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan bermula hari ini 15 Disember 2021. Berdasarkan garis panduan, fasa awal endemic facility dan premis akan beroperasi dengan 75% kapasiti atau 300 pengguna dan petugas dalam satu masa memakai sungkup muka pada setiap masa kecuali ketika melakukan senaman atau kegiatan fizikal dengan mengamalkan penjarakan sosial dan fasiliti hendaklah sentiasa bersih. Pusat Orang Kelainan Upaya akan mula beroperasi pada 3 Januari 2022. Para petugas termasuk petugas bantuan hendaklah melengkapkan vaksinasi penuh serta mempunyai blue health code berwarna hijau atau kuning. Pelatih dan penuntut Orang Kelainan Upaya yang telah melengkapkan vaksinasi penuh serta mempunyai blue health code berwarna hijau atau kuning dan berupaya menjaga serta menguruskan diri sendiri, yang dibenarkan mengikuti latihan di pusat-pusat orang kelainan upaya. Saringan antigen rapid test ataupun ART adalah dilaksanakan setiap dua minggu bagi petugas termasuk petugas bantuan dan para pelatih dan penuntut. Sementara itu, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan mengongsikan mengenai beberapa syarat pengoperasian yang dikemas kini melibatkan fasiliti sukan tertutup fasiliti sukan luar, kolam renang, gym dan pusat kecergasan serta padang golf. Penganjuran sukan dan sebarang kejohanan masih belum dibenarkan. Penggunaan fasiliti-fasiliti tersebut turut dibukakan kepada individu yang belum melengkapkan vaksinasi akan tetapi mereka dikendaki untuk membuat ujian saringan ART yang mana tempoh pengesahan keputusan ujian adalah sah selama dua hari. Kanak-kanak berumur di bawah 18 tahun yang belum menerima atau melengkapkan suntikan vaksin adalah dibenarkan untuk menggunakan fasiliti tanpa memerlukan ujian ART dengan syarat mereka ditemani oleh dewasa yang telah melengkapkan vaksinasi mereka. Bagi gym dan pusat kecergasan dan padang golf, ia turut dibukakan kepada ahli-ahli berdaftar manakala konteks sports adalah dibenarkan hanya bagi sesi latihan tanpa melibatkan latihan sparring. Semua pengunjung dimestikan memakai sungkap muka pada setiap masa kecuali ketika melakukan senaman atau kegiatan fizikal. Walau bagaimanapun, para pemain golf masih turut dikendaki untuk sentiasa memakai sungkap muka. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan juga mengongsikan beberapa syarat pengoperasian bagi museum-museum Galeri-galeri pameran dan perpustakaan dan pusat kegiatan warga emas bagi fasa awal endemik. Pertama, premis turut dibukakan kepada individu yang belum melengkapkan vaksinasi akan tetapi mereka dikendaki untuk membuat ujian saringan ART yang mana tempoh pengesahan keputusan ujian adalah sah selama dua hari. Kanak-kanak berumur di bawah 18 tahun yang belum menerima atau melengkapkan suntikan vaksin adalah dibenarkan untuk memasuki premis tanpa memerlukan ujian ART dengan syarat mereka ditemani oleh dewasa yang telah melengkapkan vaksinasi mereka. Keempat, bagi pusat kegiatan warga emas. Semua aktiviti dan program dalaman dan luar adalah dibenarkan pada kadar 75% kapasiti atau 300 orang pengguna dan petugas dalam satu masa yang mana lebih rendah. Dengan mematuhi langkah-langkah pengawalan termasuk penggunaan sungkot muka pada setiap masa, mengelakkan sentuhan fizikal, membersihkan tangan sebelum dan selepas menjalani aktiviti dan penyediaan makanan dan minuman hanya dalam bentuk bungkus ataupun tapau. Semua petugas dan pengguna hendaklah melengkapkan vaksinasi penuh serta mempunyai blue health code berwarna hijau atau kuning. Dan saringan ART hendaklah dilaksanakan setiap dua minggu bagi petugas dan para pengguna. Mengenai pusat penjagaan kanak-kanak, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan menjelaskan, kementerian tersebut mengambil maklum pandangan orang ramai khususnya keperluan bagi pembukaan semula pusat penjagaan kanak-kanak dalam pelaksanaan waktu kerja biasa semasa fasa endemik. Di sini dikongsikan bahawa perkara ini telah dan terus diteliti secara mendalam di peringkat jawatan kuasa pandu COVID-19 dari pelbagai aspek dalam mana amatlah mustahak bagi sebarang pertimbangan bagi pembukaan semula untuk didasarkan kepada imbangan antara keselamatan, kesihatan dan keperluan bagi permatan pusat penjagaan kanak-kanak terutamanya semasa fasa awal endemik. Insya-Allah, keputusan mengenai pembukaan semula dan syarat pengoperasian pusat penjagaan kanak-kanak akan diumumkan dalam masa yang terdekat. Dalam kesempatan ini, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan merakamkan penghargaan kepada orang ramai atas kerjasama yang telah diberikan dalam mematuhi SOP dan garis panduan semasa pembukaan fasiliti-fasiliti di bawah fasa peralihan. Kerjasama dalam mematuhi SOP dan garis panduan dalam fasa endemik adalah terus dikekalkan dalam ketani menghindari risiko jangkitan COVID-19. Untuk makluman lanjut Orang ramai bolehlah merujuk kepada garis panduan yang terperinci yang telah disediakan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dengan kerjasama Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kesihatan dengan melayari laman sesawang www.kkbs.gov.bn atau www.jpm.gov.bn. Penduduk rancangan perumahan negara Kampung Mengkubau dan sekitarnya akan mempunyai sebuah bangunan masjid baharu yang dibina atas bidang tanah berkeluasan 8 ekar. Kemarin diadakan masjid, majlis mendirikan tiang masjid berkenaan. Majlis disempurnakan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutrawang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Dengan anggaran peruntukan di bawah Rancangan Kemajuan Negara berjumlah RM4.3 juta, ringgit, masjid baharu tersebut dijangka siap pada bulan November 2022 dan boleh menampung kira-kira 2,000 jemaah. Juga hadir Ketua Hakim Syar'i, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan Timbalan Menteri Pembangunan. Negara Brunei Darussalam menghargai dan menyokong aktiviti yang dicadangkan dalam pelan tindakan ASEAN-China for a closer partnership of science, technology and innovation for future ACPASTI 2021-2025, terutama program pertukaran saintis muda berkemahiran TYSP, ASEAN Youth Innovation and Entrepreneurship Tour to China dan bengkel latihan bagi negara-negara ASEAN. Berucap pada sesi khas mesyuarat Menteri-Menteri ASEAN China mengenai sains, teknologi dan inovasi diadakan sempena ulang tahun ke-30 hubungan ASEAN dan Republik Rakyat China, Menteri Pengangkutan dan Infokomunikasi menekankan sebagai langkah seterusnya agar aktiviti-aktiviti yang dicadangkan dalam pelan tindakan tersebut untuk dilaksanakan secara bersama dan bersepadu. Yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Mutalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia Datuk Paduka Haji Awang Muhammad Yusuf turut mengongsikan mengenai penubuhan majlis penyelidikan dan kemajuan teknologi dan sains CREATS yang berfungsi untuk menyokong pembangunan dan pertumbuhan aktiviti-aktiviti sains, teknologi dan inovasi di negara Brunei Darussalam. Sesi khas mesyuarat tersebut dipenguruskan bersama oleh Tuan Yang Terutama Dr. Anik Lau Tamatas, Menteri Pengajian Tinggi Sains, Penyelidikan dan Inovasi Thailand dan Tuan Yang Terutama Wang Chi Kang, Menteri Sains dan Teknologi Republik Rakyat China. Under the Korea's platform, one of the projects that is currently in progress is the study on individuals' antibody responses to three COVID-19 vaccine types, AstraZeneca, Moderna, and Sinopharm. Jointly conducted by the University of Brunei Darussalam and Duke NUS Medical School in Singapore, the study aims to help policymakers determine future public health and disease control strategies. Mesyuarat juga membincangkan kepentingan inovasi dalam sains dan teknologi dan peluang untuk meningkatkan kerjasama dalam bidang sains dan teknologi pada masa depan. Kementerian Kesihatan menerima sumbangan daripada SCW La Solution Sendiran Berhad. Sumbangan barang keperluan berjumlah RM25,654.20 bagi tabung COVID-19 Relief Fund diserahkan kepada Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsin, setiu setetap Kementerian Kesihatan. Majlis penyampaian sumbangan tersebut berlangsung di Ibu Pejabat Kementerian Kesihatan. Program pendedahan belia-belia yang berpotensi untuk menceburi bidang pertanian berteknologi tinggi kali ke-6 Jabatan Pertanian dan Agri Makanan bertujuan mendedahkan perusahaan pertanian sebagai satu perniagaan yang menguntungkan selain meningkatkan hasil keluaran pertanian. Program bermula pada tahun 2018 dan kini lima siri program telah dilaksanakan melibatkan lebih 80 belia. Program merupakan salah satu inisiatif bagi mendukung Plan Strategik Jabatan Pertanian dan Agri Makanan 2016-2022 untuk meningkatkan keluaran sektor pertanian. Para peserta terdiri daripada belia-belia dalam lingkungan umur 18 hingga 45 tahun yang berminat untuk menceburi bidang pertanian antaranya para graduan lepasan dari Institut Pengajian Tinggi dalam dan luar negara. Program dibahagikan kepada sesi taklimat dan lawatan ke ladang-ladang syarikat pengusaha tempatan dengan memfokuskan kepada beberapa sistem dan teknologi pengeluaran yang bersesuaian dengan kemampuan para peladang belia. Latihan ini dijalankan secara maya Ianya merangkumi sebanyak 19 modul lah. Yang mana salah satunya adalah lawatan ke ladang-ladang perusahaan pertanian Yang ini dijalankan secara fizikal Ia bertujuan bagi beliau-beliau mendapatkan pendedahan Mengenai rutin pekerjaan sebagai peladang Termasuklah cabaran yang dihadapi Dan hala tuju bagi peladang-peladang tersebut Empat kesalahan dikeluarkan kompaun oleh daerah polis Temburong dalam operasi Spadu. Operasi tertumpu di kawasan berdepanan bangunan Brunei Bridge Authority berhampiran pusing keliling Kampung Labu daerah Temburong. Mengetuai operasi Inspektor Awang Faris Akmal bin Ali Akbar, pegawai penguasa Balai Polis Bangar. Operasi Spadu melibatkan 14 anggota Balai Polis Bangar dan 8 anggota Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas. Hasil sekatan jalan raya yang dijalankan, empat buah kenderaan didapati melanggar akta lalu lintas jalan raya penggal 68. Tujuan sekatan jalan raya ini adalah melaksanakan bab 62A Akta Penyakit Berjangkit penggal 204 dan memberikakan kepada orang untuk mematuhinya. Kedua, memastikan pemandu atau kenderaan yang digunakan pakai tidak ada menyalahi akta lalu lintas iaitu RTA. Ketiga, membuat pemeriksaan terhadap kereta-kereta yang mencurigakan untuk pencegahan jenayah-jenayah penyeludupan. Sementara itu, empat kotak berisi 48 botol minuman keras ditemui di kawasan hutan berdekatan loji rawatan kumbahan rancangan perumahan negara Kampung Ratai. Penemuan itu merupakan hasil pemantauan jenayah di kawasan Kampung Perpindahan Ratai, daerah Temburong yang dijalankan oleh anggota peronda Balai Polis Bangara.